Anda sedang mendengar Shock Podcast. Shock. Setiap orang pasti ada kisah yang tak dapat diluahkan. Kisah suka dan duka. Kisah geram dan dendam. Kenapa dibiarkan terbuku di hati? Suarakan hati anda di podcast Suara Hati hanya di Shock. Hai, kembali kita ke podcast Suara Hati di SYOK Shock. Okey korang, kita nak sambung kisah episod lepas, iaitu Love Scam. Okey, episod lepas kita cakap dah dia punya scammer tu siap tanya dia, macam mana I nak tahu kata you ni bukan scammer? Wah gitu. So sambungannya adalah, so aku pun cakap lah, aku ikhlas. Aku cakap kalau you nak cakap dengan mak I pun boleh. Dah 2-3 kali dah mak I tanya tentang you. Aku siap share video mak aku dekat dia, guys. Memang betul lah, umpan dia memang mengena. Aku jadi macam totally desperate. Aku tak rasa aku kena pukau, tapi her game is very strong. Dia macam boleh rasa aku ni dah deep feeling dengan dia. Lepas tu dia terus diam for like seminggu macam tu. Maybe time tu lah dia tengah buat framework untuk start scam aku. Aku pun tak sure lah. So lepas seminggu dihantar satu video, macam video dekat klinik. Tapi klinik tu macam klinik overseas lah. Then aku pun macam, kenapa ni? Then dia cakap, oh, one of the reason dia fikir dia tak boleh nak accept aku is because dia tahu kalau kita kahwin ke apa, dia tak boleh pregnant sebab dia memang ada masalah kesihatan. So sebab tu dia decide dia tak nak kahwin and dia nak stay away dari apa bentuk relationship pun. So kalau apa yang diharapkan daripada aku hanyalah untuk jadi kawan baik kepada dia. Wah gitu. Malam tu aku memang sedih. Dia pun sedih macam kan. Malam tu aku memang sedih. Memang rasa macam hancur hati. Selepas tu satu message masuk. Dia cakap, are you ready nak video call dengan I? Aku pula time tu jadi macam teragak-agak pula. Sebab aku rasa macam aku ni dah serious. Aku rasa macam ikhlas nak kawan ni kira sampai ke kahwin. Oh memang dia memang manipulatif jugalah. Dia berjaya buat aku teragak-agak. So aku cakap dekat dia, okay lah, kita boleh FaceTime semua. Kita akan video call. Tapi nanti tak berapa clear, dia kata. Sebab dia ada trip kat somewhere dekat UK and line a bit teruk. Memang putus-putus. We did a video call. Bila aku video call dengan dia, dia pun cover-cover muka dia. Tapi memang tak clear, guys. Memang macam tak nampak. Tapi aku tahu yang scam aku tu pun perempuan. Sebab based on figure dia, memang macam perempuan lah. Tapi tak tahulah, entahlah. Lepas tu aku cakap, tak apalah, tak clear. Esok or lusa, kita try lagi. Malam tu macam idea indah dan sedih. Sebab aku tak boleh tengok dia. Tapi dalam masa sama aku rasa happy. Lepas tu dia message aku balik. Dia cakap, actually I nak balik Malaysia nanti for sem break. Nak jumpa tak? Time tu aku memang macam yahoo. Happy lah. Okay. Aku pun memang cakap lah, aku nak. Aku excited nak jumpa dia. Tapi dia pula cakap dekat aku, dia excited tapi dengan syarat dia akan pergi dengan kawan dia. So maybe dia perlukan aku untuk tolong booking hotel. So we set a date and everything. Dia cakap dekat aku, anyway, if you don't mind, can you help to book this hotel dulu? Sebab duit dia tak masuk lagi. Aku pun macam, oh tak apa, tak ada masalah. Sebab hotel yang dia nak ambil pun tak adalah mahal sangat. So aku pun dengan level kebodohan yang terselah. Aduh. Aku terus key in without checking. And aku pun start buat payment. Tiba-tiba dapatlah prompt email and everything. Macam biasalah sekali pam, guys. Baru aku sedar rupanya duit dalam bank aku hilang for almost RM8,000. And time tu aku panik tau. Aku macam tak boleh fikir. Aku macam takkanlah aku kena scam. Aku macam cuba fikir 2-3 kali. Aku panik. Aku pun ingat dia kena scam. Aku pergi cakap dekat dia, mana you dapat link hotel semua ni? Terus dia diam. Call pun tak angkat. Message tak reply. Serius. Time tu aku macam numb. Macam tak faham apa yang tengah terjadi. Then aku pun tak fikir panjang. Aku pergi dekat IG dia tengok. Macam biasa je. Tak ada apa benda yang dia update. And aku try contact dia through IG. Tapi hanya scene je. Lepas tu aku tanya dia 2-3 kali di IG, then aku kena block. Aku cuba settlekan dengan bank semua the next day. Aku buat report polis and the rest is history. Weh, aku memang tak sangka aku terkena.
Lepas tu aku cerita benda ni dekat kawan aku. Kawan aku cakap, bak, semua gambar-gambar. Memang ada 2-3 gambar yang aku simpan. Bila kita orang check, rupanya gambar-gambar tu daripada seorang student Malaysia yang memang study dekat UK. And IG dia rupanya pun kena hack. Like 2 years ago, macam tu. Oh my god, okay. Dia pun terkejut, rupanya ada orang make use of her photo. Serius, RM8,000 tu tak sakit mana sangat. Tapi yang paling sakit lagi, rupanya Ana tu tak pernah wujud. Itulah nama pun scam eh. Permainan seorang scammer ni another level lah. Korang ingat korang apa setakat apa kena scam insurance semua. Kena scam credit card. Ini kena scam hati eh. Kena scam hati ni siap-siap kena pergi terapi. Banyak benda eh. Nak kena ubat eh. Nak kena tampal. Kesian. Itulah. Okay, daripada sini kita belajar dua ketiga benda lah. Yang pertama mother nampak is every time you start to know someone secara jarak jauh lah. LDR eh. First and foremost, get to know dengan siapa dia hang out. You need to know dia punya surrounding. Bagi I lah, bagi mother, kalau boleh stalk. I rasa sebab dia ni lelaki tau. Lelaki ni dia memang malas sikit nak stalk kan. Dia macam percaya gitu je kalau kita perempuan ni confirm. FBI level. Silap-silap, kau cuba check. Banyak pioneer dekat belakang untuk help up eh. Kita dah ada kita punya own team eh untuk check betul ke lelaki ni. Tak tahulah, macam ada akan buat sampai to that level lah untuk check background belakang eh. Itu satulah, try your best untuk dapatkan as much of information. Yang number 2, red flag yang mother notice lah dekat sini is if you somehow dah macam ada relationship dengan this person, you kena notice tau. Bila jarak jauh ni, you kena notice in term of nak communicate. Takkan hanya text. Zaman sekarang ni kita ada banyak, bukan setakat FaceTime, kita ada banyak lah. Boleh Google Meet, boleh segala benda kan, boleh apa benda, boleh tengok depan-depan. And make use of that. Guna those technology dengan advance and pakai akal. And I know maybe macam dia pun cakap benda ni macam dia tak expect kan. We don't know every detail pun. Mother tak nak hentam ke apa. And mother faham, when you are in love, memang kita ni dia macam diawang-awangan. And kalau based on dia punya cerita ni pun macam, I rasa it takes like a month macam tu untuk dia feeling all those feeling. And maybe scammer tu tahu, oh this guy are desperate, this guy this and that. Dia dah boleh ni, dia dah boleh collect all those data kan. So be careful dengan info-info yang you share lah. Okay, tak kisahlah you lelaki ke perempuan. Macam tadi dia ada cakap about, rupanya the gambar yang Ana tu ikut Ana tu share adalah gambar daripada orang yang kena hack juga. So dekat sini, tolong guys, tolonglah password tu rajin-rajinlah sikit. Renew password tu kan. 6 bulan sekali ke setahun sekali tukarlah. Then kan you guys ada macam 2-factor apa, login lah apa benda semua tu. Try to make your social media security level tu upgrade sikit. Jangan sambil lewa. Sebab benda-benda macam ni happen eh. It's a real thing, it's happening. So maybe you bukan scammer tu, tapi maybe you punya gambar, you punya ID, you punya name diguna pakai untuk tujuan-tujuan macam ni. So be careful, okay? And try to macam saya cakap tadi lah, security level up kan you punya security dekat you punya social media platform. And the last one is, okay, macam tadi maybe sebab dia panik kot. Yalah, excited. Bukan panik, dia excited sebab nak jumpa, tiba-tiba nak kena booking hotel. And okay, betul, bila you nak bayar tak kisahlah how excited are you. Macam kadang-kadang kita kan ada online sale, tiba-tiba benda yang kita tunggu-tunggu tiba-tiba 50% off, kita excited and everything. Try to make sure the website yang you masuk tu adalah legit guys. Itu kena betul-betul check. Tak kisahlah excited macam mana pun, make sure you kena double check. It's on you. Tak kisahlah excited ke, sedih ke, marah ke, make sure sebelum nak buat apa-apa payment online daripada mana-mana source of website link lah, make sure you check. So kalau tak macam ni lah, tiba-tiba hilang 8K. Macam dia cakap tadi lah, sebenarnya dia tak sedih sangat 8K tu, dia sedih Ana tu tak wujud.
Hati memang terluka lah guys. Rasanya pengajaran yang besar lah. Bukan untuk dia saja, tapi untuk semua orang eh, untuk semua pihak. Itulah zaman sekarang. Bukan senang eh. Mbak Producer Mada kata macam ni tadi, bukan senang jadi single zaman sekarang. Okay, Producer Mada single lagi lah guys. Boleh eh, hantarlah. Korang boleh juga luahkan perasaan kalau cari jodoh. Okay, alright, tak apa. Tapi lesson learn lah. Lesson learn the hard way. And Mada harap you boleh bersabar. And it's a good story. It's a good story untuk kita semua. Apa-apa pun, thank you for sharing. And banyak pengajaran yang kita belajar daripada kisah ni. Terima kasih kerana terus menyokong kita orang dekat podcast Suara Hati di SYOK Shock. Terus dengarkan kita orang di episod akan datang. And jangan lupa korang boleh cerita, kongsi segala cerita macam-macam ni. Kita sangat appreciate tau. Sebab kita belajar. Kita belajar dari macam mana modus operandi scammer tu kan. Okay, so we like this kind of story. Kalau korang ada lagi cerita-cerita macam ni, boleh share. That's all. Thank you for listening. Jumpa lagi di episod akan datang. Bye.